Itu ulama mana kepada bang? Allah. Sebentar, sebelum karena Anda tidak paham. Ulama mana? Nanti Kemudian dulu mengapa ulama kok mana? menggunakan hu? Karena menggunakan, kenapa kok menggunakan lafadz hu? Karena itu berstatus fa'u ribat makna dhamiri syani fa'u ribat filhani bil alhani. Dan kemudian persoalan zikir, saya punya kok. Anda itu menyatakan hal ini itu konsepnya bid'ah bukan berdasarkan Nabi tapi berdasarkan pendapat Ibnu Taimiyah. Wa dzikru bil ismi al mufradi mudhiran au mudmiran mudharan wa mutmaron bid'atun fis syar'i wa khata'un fil qawli wal lughati fa innal isma al mujarrad laisa huwa kalaman la imanan wala kufron. Saya paham kok dalil Anda itu dari Ibnu Taimiyah bukan dari baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga Anda memberikan substansi persoalan ini itu bukan berangkat dari baginda Nabi. Maka saya tanya tadi, dalil yang secara spesifik dari baginda Nabi tentang zikir Yahudi itu tidak akan ditemukan sampai kiamat 3 hari, tidak ditemukan. Kalau pendapat Ibnu Taimiyah itu ada, dan generasi Ibnu Taimiyah itu tahun berapa? Pantaskah dikatakan manhaj salaf? Jadi seperti itu. Wah, seperti itu kalau kita berbicara hukum. Ya, jadi seperti itu tasbih. Jadi bagaimana redaksi yang saya sampaikan, coba Anda teliti kalimatnya seperti apa, kekeliruannya itu seperti apa. ulama mana sih kitabnya ulama? Jangan bertanya ulama mana, jangan bertanya ulama. Yang saya sampaikan coba dikritisi. Enggak boleh. Masa nggak boleh bertanya ulama mana? Itu ulama mana tuh? Nyatakan ulama mana itu? Loh, itu kan tadi Anas dan kemudian al-ulama yang memang kapasitas keilmuan jauh daripada saya dan daripada Anda dan juga daripada Ibnu Taimiyah. Jadi kok meragukan para ulama? Gimana siapa dong? dia? Dia ada nama kan? Nama dia apa? Nama. Jadi bagaimana? Apakah sudah benar atau tidak? Kalau Anda paham tentang masalah redaksi kitab-kitab, baru Anda berbicara tentang zikir huhu. Karena apa? La taku masa'ah atau idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiri sa'ah. Makanya semua yang diprioritaskan adalah keilmuan. Siapapun orangnya, kalau tanpa mengetahui ilmu hadis, syarah hadis, tafsir, maqalatul ulama yang mengupas tuntas masalah hadis dan juga tafsir, kita harus tahu. Jangan semono-mono mengatakan semua itu bid'ah, tidak ada tuntunan dan tidak ada contoh. Emang tidak ada tuntunan. Itu Nabi tidak mengajarkan. Nah, sekarang itu coba sekarang nih. Nah, jangan bagi saya cakap dikeroyok kejap, dong, satu-satu bagi saya cakap. jangan dikeroyok dong. Bagi saya cakap kejap boleh tak? Iya, Sultan Mataram dinaikkan. Saya sering diskusi dengan Sultan Mataram. Oh, dia tak mau dengar lah. Tidak apa-apa dinaikkan. Bagus. Sultan Mataram kan, dinaikkan. Saya sering diskusi dengan baik-baik dengan berbicara tentang kitab dengan beliau. Kita dah confirm kan bahawa jadi Sultan Mataram itu sudah tahu saya diskusi Sultan Mataram itu dengan kajian kitab fikih, kitab tafsir, kitab hadis. Itu Sultan Mataram itu. Beliau itu tahu dengan saya itu kenal baik dengan beliau itu. Saya tidak ingin menjatuhkan. Saya tidak menjatuhkan. Anda tadi mengatakan saya anak buah Maufron. Saya tidak bagi saya mau cakap dulu boleh tak? Saya ingin kasih kitab. Tapi Wong Ustadz bin Harb enak bicara kitab dia tak ya. mau bagi orang Bicara cakap. kitab enak. ya tadi enta Ya. sebut tentang zikir Silakan. Allah tu dalam Ya. hadis. Pertama sekali Ya. jangan tengok Ya. hanya pada satu hadis. Jangan hanya melihat kepada satu hadis. Ya, siap. Ada hadis yang lain. Lanjut. Ada hadis yang lain dalam riwayat Ibn Hibban, dalam riwayat Imam Ahmad, la taqumu sa'ah hatta yaqulu la ilaha illallah. Dalam hadis tu sebut secara komplit, secara maknanya orang kata secara sempurna, la ilaha illallah, bukan Allah. Dalam riwayat yang lain memang disebutkan Allah. Tapi dalam riwayat yang ini, Ibn Hibban, dalam riwayat Ahmad dan ulama yang lain dan muhaddis yang lain disebutkan hatta yaqulu la ilaha illallah. Jadi perlu tengok pada dalil yang lain. Jangan hanya pakai satu hadis kemudian awak define awak punya amalan awak nak membenarkan amalan awak. Tengok juga hadis yang lain.
Sebab dalam hadis tu Ya. para ulama kumpulkan hadis tu bukan bererti boleh berzikir la ilaha Allah Allah Allah, tidak. Ulama syarah kata menzikir sekiranya sehinggalah pada hari kiamat nanti tiada orang yang mengingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pasti. jadi kehu? Tetapi untuk kita kata berzikir Macam tahu Allah sama. Allah Allah, tak ada ulama yang faham begitu. Tak ada ulama hadis yang syarahkan berdasarkan hadis ini, wa min hadhil hadis ni membolehkan untuk kita berzikir Allah Allah Allah, tak ada. Okey. Sebab Bagi ulama saya cakap melihat je. kepada hadis yang lain. Bagi saya cakap je sebab tadi saya duduk Jadi sembang jangan dengan hanya dia. lihat kepada hanya satu hadis untuk membenarkan awak punya perkataan. Dan Ya. hadis yang awak Sudah, bawakan ya. itu, saya bagi tahu. Saya lanjutkan ya. Bagi saya Saya bagi cakap, tahu bagi hadis saya yang awak cakap bawakan je, itu pun tak? hadis yang sifatnya umum, bukan sifatnya khas. Okey, ya. Sifatnya pun sifat am. Hadis itu bersifat am, bukan khas. Sudah ya. Jadi untuk awak membenarkan amalan awak Saya, ya. supaya boleh berzikir macam itu dengan dalil yang am pun tak boleh juga. Kerana apa? Kerana dalam kaedah yang lain, kaedah fiqh juga kita ada juga menggunakan kaedah fiqh yang mengatakan apa kaedah tu? Bagi saya cakap je. Sekejap kan. Sebab tadi saya dah sembang dengan dia tu. Al-muthbit Betul, muqaddam 'ala nafi. Dalam kaedah fiqh ada sebut al-muthbit muqaddam 'ala nafi Ya. dalam hal ibadah. Antaranya al-Imam Ibnu Jauzi pun ada sebut. Kaedahnya al-muthbit muqaddam 'ala nafi, ini dalam masalah ibadah. Perkara yang disabitkan kepada Nabi itu adalah lebih utama berbanding perkara yang menafi. Maka dalam masalah ibadah, meskipun hadis itu dhaif, maka sebahagian ulama kata boleh. Sebab hadis itu masih lagi sabit kepada Nabi. Walaupun hadis itu dhaif, tapi syaratnya dhaif yang ringan. Jadi maknanya kita ada kaedah yang lain untuk kita kata okey boleh beramal macam itu. Tapi sekarang ni soalan kita, al-muthbit muqaddam 'ala nafi. Perkara yang disabit itu lebih utama berbanding perkara nafi. Sabit daripada Nabi SAW, adakah baginda berzikir begitu? Adakah sahabat Nabi berzikir begitu? Adakah tabi'in daripada kalangan tabi'in yang berzikir macam itu dan menggalakkan kita untuk berzikir macam itu? Jawapannya pastinya tak ada. Dan kalau tadi orang kata sampai kiamat tak ada, saya pun kata sampai kiamat tak ada ulama daripada kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang menyuruh kita untuk zikir Allah Allah Allah, tak ada. Bahkan tadi saya dah sebutkan hadis lain. Hadis dalam riwayat Ibn Hibban tu, tak ada ulama yang syarahkan berdasarkan hadis ni boleh kita zikir Allah Allah Allah, tak ada. Semua kata berdasarkan hadis ni kita faham bahawa di akhir zaman nanti menjelang hari kiamat, ketika itu tak ada orang yang mengingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan hanya berzikir Allah Allah Allah. Sebab dalam hadis yang lain sebut hatta yaqulu la ilaha illallah. Dalam hadis yang lain sebut macam tu, sehingga tiada yang menyebut la ilaha illallah. Maka kat situ kita boleh simpulkan antara zikir Allah la ilaha illallah, jawapannya pastilah la ilaha illallah. Semalam pun ada bahas afdalul zikri la ilaha illallah wa afdalu du'a alhamdulillah. Sebaik-baik zikir itu adalah la ilaha illallah dan sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Itu yang lebih baik, yang sabit daripada Nabi, yang warid daripada Nabi. Tetapi orang yang wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, kita tak boleh cakap apa-apa lah. Orang yang mengikut jalan selain daripada jalan Nabi, kita tak boleh cakap apa. Itu saja. Okey. Wong, saya nak tanya kan. Kalaulah Wong dah nampak kan, memang tak boleh nak bagi asal siapa yang start hu tu. Kan, dia memang tak boleh bagi lah. Kemudian kita pun tak tahu idea nak pilih hu tu main daripada mana? Daripada mimpi ke? Kan, tiba-tiba je bangun tidur teringat nak guna hu ke? Kan, kita tak ada, tak tahu kok. Jadi sekarang dah jelas bahawa orang yang mengamalkan hu ni, bila dia tak tahu asal usul pun, dia taklid buta. Makna dia ikut tanpa banyak soal. Kita kata macam tu lah kan. Tapi yang peliknya, bila dia ambil kata-kata Nabi kan, dia boleh pula quote secara nak tahu dengan detail hadis ni sahih ke tak sahih ke, kan, dia nak cari usul asal usul hadis tu, nak tahu untuk nak dia nak fikir sahih ke tidak. Tapi
bila cakap mengenai hu tu, dia tak peduli pula. Kan sampai asal usul dia tak peduli nak tahu. Kan sedangkan siapa yang mengucapkan tu memang kita tahulah bukan Nabi, sebab Nabi tak ucapkan hu kan. Jadi orang yang ucapkan hu tu, dia boleh dipengaruhi oleh syaitan iblis tak? Saya tanya, Wong, saya nak tanya, kan? Ulama yang orang kata dapat, yang orang sendiri tak tahu nama dia tu kan, ulama ni memang bukan Nabi lah, sebab kita sekarang ni dah akui, orang sendiri akui Nabi tak pernah suggest hu tu kan. Okey, sekarang ni ulama yang first kali tu yang suggest bagian saya ya. Tadi ada dua. Bagi saya habis tanya dulu. Bagi saya habis tanya dulu boleh tak? Sebentar. You dah cakap lama dah. You dah cakap lama sebentar. dah. Saya ingin menjawab bin Harab dulu. Saya ingin menjawab bin Harab bagi dulu. saya habis dulu. Lepas tu Yang you cakap pertama lah. adalah yang saya tampilkan hadis itu. Yang pertama adalah riwayat dari sahabat Anas menggunakan Allah dan kemudian ditanggapi oleh bin Harab bahwa dalam hadis lain itu disebutkan la ilaha illallah. The vibes. Dari dua hadis ini, dari dua hadis ini, sebentar ya. Dari dua hadis ini, wah ini Kang dikasih kurang enak sama Tante Kristal dulu Kang. Bagi satu-satu. Jangan begini. Gini, tengok dia tak bagi juga. Mungkin kan sudah selesai tadi ya. Tak selesai. Iya, saya akan jawab Tak ada apa yang nanti. selesai. Ini kan pertanyaannya kepada saya. Ya, sekarang ni dia nak fokus kepada hadis yang dia dah explain tadi, kita bagi dah dekat 5 minit. Dia kata hadis so dia tak bagi reference so hadis mana? Tak, sekarang ni kan Dia sekarang sebut ni. hadis Anas hadis mana? Hadis mana? Tak ada reference bos. Tak apa. Ini satu Sekarang- penipuan, tak ada reference pun. dah Hadis sekarang mana? kita nak- Wong, hadis mana yang kamu kata hadis itu? Kamu jangan Saya bawa jawab hadis dari dulu Syiah, ya. Wong. Pelan-pelan. Dari mana hadisnya? Pelan-pelan dimut semua dulu ya. Jadi Siapa orang tadi yang bin pertama Harab tuh yang zikir menampilkan tuh? hadis bahwa menggunakan zikir la ilaha illallah, dan kemudian Dia saya pusing kat situ juga. membawakan hadis dari sahabat Anas bahwa menggunakan Allah. Berarti ini ada dua hadis. tak habis lagi. Bagaimana untuk mengkontekstualkan dua hadis ini? Macam mana boleh pusingkan Allah? Bahwa kalau menurut bin Harab itu menggunakan la ilaha illallah karena termasuk afdolul zikri, maka Allah itu tidak bisa untuk dijadikan hujah. Jadi seperti ini, hadis dari riwayat dari Anas yang tentang Allah itu ternyata itu hadis sahih yang dipaparkan oleh Al-Imam Muslim. Macam mana Allah Kemudian hadis yang dipaparkan dari bin Harab, Kenapa ya dia sebentar ini. dia tak boleh keluar tak? Coba didengarkan dulu cara mendiskusikan pelan-pelan, asalkan deh. Kemudian bin Harab menggunakan lafaz la ilaha illallah. Jangan begini, Hadis Wong. ini kalau Jangan kita begini. berbicara tentang masalah hadis, maka dua hadis itu tidak ada Dijawab iktiron. dulu Kang itu. Kemudian saya akan membuktikan Aduh, lah. Diulang-ulang saja tuh Kang. dari dia. Muter terus. Ibnu Jangan begini, Athaillah Kak. As-Sakandari dalam kitabnya yang sezaman dengan Ibnu Taimiyah. Saya akan bacakan. Wang, Famin boleh saya tak? khawasihi ailafdul ini bukan jalalati ceramah. Allah annahu fi Kita sesi zatihi dialog. ismun kamilun fi hurufihi tam fi maknahu khosun bi asrarihi mufradun bi sifatihi. Ini semasa dengan Ibnu Taimiyah. Famin khawasi, dan termasuk daripada khususiyah lafzul jalalah Allah annahu fi zatihi ismun kamilun fi hurufihi tamun fi maknahu khosun bi asrarihi mufradun bi sifatihi fakana awalan Allah. Jadi awal mula zikirhu itu adalah lafaz Allah. Fakhudhi faminhu al alifu, dan kemudian dibuang alifnya menjadi lillah. Fabaqiya lillah.
Nah, ini atau muter Allah. nih, muter-muter Summa hudifat terus. minhu alamu Jangan al-ula begitu, fabaqiya Kak. lahu. Maka ketika dibuang elamnya menjadi lahu. Summa hudifat alamu dan kemudian elamnya itu dibuang. Dengan cara Asaniyatu yang nomor 2 fabaqiyahu. Fakana kullu harfin minhu tamal makna. Walah tulifa bitafriki hurufi minhu Aku punya kamilu idea. khususiyati lam yataghayyar minhu makna. Walah tulifa Aku punya idea nak start nak putar daripada wala Allah. naqasat Okey, minhu pergi kepada hu tu kita nak tahu. wa Idea siapa? likulli lafdhatin minhu ma'anin ajibatun mustaqilatun bidzatiha Baik, manusia baik. bidatiha ila akhirih. Ini berangkatnya dari kitab yang semasa dengan Ibnu Taimiyah. Zikir Allahu itu, zikirhu itu berangkatnya dari lafaz Allah. Yang pertama alifnya dibuang. Setelah dibuang maka lam yang pertama Buang ke suka dibuang. hati Dan juga summa hudifa alamu asaniyatu dan lam yang kedua dibuang. Maka menjadi huwa. Huwa Kenapa itu perlu adalah buang? domir. Tak, kenapa Yang perlu dimana buang? itu Dia ni Okey, lanjut Kak Yang Ustaz. kita nak tahu Lanjut. dia Dia punya kata tarikat sebenarnya. tak, dia kata itu dibuang, ini dibuang kan. Jadi kita nak tahu siapa kau punya idea untuk buang tu. Kedua, kan Ya. kenapa